Hello guys, Maple here. Okay, today mommy akan buat a video kucing. Kucing si, petit blog kucing, kitten. Calico cat. Okay, masih sana. Okay, actually mommy already open. Go see. And now, mommy want to make the. Let's go. Okay, let's begin. Angki pun sampai. Kat rumah kawan abang. Pergi kawan abang je. Kenapa kau datang sini? Selama ni kalau tak ada kerja ke ataupun ada lambat boleh pula telefon ha? Yang ni kenapa matikan telefon? Ada masalah tak ke? Ha? Abang kan nak tahu kan? Fotografer tu dah cakap dekat Karina kita nak ambil gambar tepi pantai lepas tu masa matahari nak naik bukannya matahari atas kepala. Matahari terbenam tak boleh ke? Oh, yang menjawab. Jawab kan boleh tak? Sekarang ni diorang kata kita tak payah pergi tepi pantai, kita kena ambil kat dalam studio. So, tak payah pergi pantai, kita pergi studio sekarang. Okey, abang minta maaf lambat-lambat. Abang teman anak abang kat hospital semalam. Dekat abang sakit. I don't care. Abang, dekat hospital jururawat ada tau. Doktor pun ada boleh jaga dia. Tak kisahlah. Kakak ke abang ke adik ke or anyone, abang kerja so buat cara kerja. Masya Allah, adik. Tunggu apa lagi? Cepatlah, orang dapat. Mami actually today make like a cat. Tak boleh? Kau tak boleh menyuruh kat sini. Tolonglah. Kalau Dino jumpa, dengan aku sekali mati. Tolonglah, bang. Sini.